스모케. Terima kasih. Okay, kita tanya sikit Adik Iman. Cuba kenal sikit bro. Adik Iman dari mana? Sekolah kat mana? Cepat. Iman daripada Pantai Dalam. Dan Iman sekolah dekat Sekolah Kebangsaan Bangsa. Tak. Okey, kita nak teruskan lagi daripada dekat petang ni. Sampai.
banyak macam sekarang kau. Kau tengok Roy, senyum dia. Ha. Jadi kalau kalau Iman duet dengan Roy nak, kita duet dengan dia. Lagu lagu yang Awi nyanyi tu. Sehelai baju biru boleh. Boleh boleh, kita boleh ya, mesti boleh. Bila kau tercinta.
Thank you so much.